Assalamualaikum. Hai semua. Jumpa lagi bersama saya di channel saya, Mira Channel. Kakak semua, apa khabar hari ini? Sihat ke? Saya doakan semoga kakak semua dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya. Di video saya kali ini, saya nak sharekan dengan kakak semua macam mana saya goreng keladi. Kalau kakak nak tahu, tontonlah video saya ni hingga tamat. Okey, ni keladi yang saya dah siap potong. Dan sekarang saya nak cuci keladi ni dan kemudian saya akan rendam dia dengan air garam supaya keladi tu tak rasa tawar bila kita goreng nanti. Sekarang saya nak rendam keladi ni dengan garam. Saya agak-agak aje garam ni. Sebab keladi saya pun banyak juga ni. 2 biji keladi. Bila potong-potong tu dapat banyak lah. Garam saya pun dah habis. Saya nak tambah garam lagi. Saya guna garam Bukit Himalaya. Sebab saya dah rasa air garam tadi tak ada rasa masin. Bila tak ada rasa masin tu nanti keladi akan jadi tawar lah. Tawar tak sedap. Tapi jangan terlalu masin sangat. Masin sangat pun tak sedap kan. Okey. Kita biarkan keladi ni dalam lebih kurang 10 minit macam tu lah. Okey, sekarang saya nak buat tepung. Tepung untuk goreng keladi tadi. Saya ada bawang putih dan bawang merah. Bawang putih dan bawang merah saya pun dah tak perlu sebab dah lama juga saya kopek. Saya kopek awal-awal. Saya guna tepung gandum, tepung beras. Yang ni ketumbar. Ketumbar ni saya dah sangaikan awal-awal dan saya dah blenderkan awal-awal. Saya letak pewarna kuning. Air. Saya tak letak telur tau. Okey. Saya buat tepung untuk goreng keladi ni, saya tak ada sukatan pun. Saya main agak-agak je. Tepung beras ni pun tak boleh buat banyak sangat sebab nanti dia keras. Kita masukkan garam. Okey, saya masukkan air. Masukkan air sikit-sikit. Jangan masuk banyak tu nanti cair pula. Okey, saya letakkan pewarna. Ada setengah orang dia suka letak kunyit. Tapi saya lebih suka letak pewarna kuning ni.
Okey, bawang dan bawang ni saya akan tumbuk dulu. Okey, sekarang saya masukkan bawang putih dan bawang merah yang saya dah tumbuk tadi. Cara ni pun sedap tau kalau kita untuk goreng tempe. Sekarang baru saya masukkan ketumbar. Ketumbar ni ikut suka kita lah, nak banyak ke nak sikit. Dalam ketumbar ni saya dah siap letak jintan. Yang halus tu jintan apa eh? Jintan putih? Yalah kot. Saya pun tak faham jintan putih dengan jintan manis ni. Saya letak jintan yang halus-halus tu. Ketumbar ni saya blender kasar, tak lumak sangat. Saya buat tepung goreng kali ni, saya tak guna tepung pulut. Okey, saya lupa saya pun nak letakkan apa, air kapok. Saya letakkan sikit air kapur. Dan jangan lupa kita boleh letakkan, kita letakkan juga Maggi cukup rasa bagi naik sedap tepung goreng kita ni. Yang banyak lah. Kalau banyak lemak sangat pun tak sedap. Okey, dah siap tepung goreng saya. Dia tak cair sangat dan tak pekat sangat. Cuba saya rasa. Sedap. Kalau kawan-kawan yang belum pernah cuba tu kan, belum pernah cuba goreng keladi ataupun tempe dengan rempah ketumbar ni, cubalah, sedap tau. Okey, sekarang kita boleh goreng dia pula. Oh ya kawan-kawan, satu lagi kan saya lupa. Saya nak letak minyak panas dalam tepung ni tau. Sebab itulah kali ni saya buat tepung goreng ni, saya tak letak tepung pulut. Sebab saya nak letak minyak panas dalam tepung ni. Kalau saya guna tepung pulut, nanti masaklah pula tepung pulut tu dengan minyak panas tu kan. Okey, sekarang kita boleh letakkan minyak panas. Okey, sekarang kita tunggu minyak ni panas, betul-betul panas tau, sampai dia berasap. Lepas tu kita boleh masukkan dalam tepung kita. Okey, minyak kita dah berasap dah. Kita boleh masukkan dia dalam tepung goreng kita. Kita off api dulu. Baik-baik panas. Berbunyi. Kita kacau dia. Cara ni arwah mak saya ajar. Mungkin daripada arwah nenek saya. Kita masukkan lagi. Nanti tepung ni akan jadi crispy tau. Masukkan lagi.
Jangan jangka ya sebab minyak ni panas. Ya, kan saya punya kuali. Kalau pekat kita boleh tambah air lagi. Kacau, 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 kacau sampai dia tak berketul-ketul. Okey, dah siap dah tepung goreng saya. Sekarang kita boleh goreng keladi kita. Jom. Okey, sekarang kita tapiskan dulu keladi kita. Tetuskan air dia. Okey, sekarang kita panaskan minyak dulu. On api. Kita tunggu sampai minyak ni betul-betul panas. Okey, sekarang minyak dah panas, kita dah boleh mula goreng keladi kita. Harum bau dia. Harum bau ketumbar ni kan. Sedap tu bau dia. Okey. Sedapnya bau dia. Nampak dah keperang-perangan keladi goreng kita. Boleh dah patah-patahkan dia. Kita tunggu sampai dia garing nanti boleh. Kita tunggulah dulu sampai dia garing nanti baru kita boleh patahkan dia. Patahkan tu maksud kita cerai-ceraikan dia. Sekarang dia melekat-lekat ni. Nampak kita dah boleh cerai-ceraikan dia. Sebab kalau masa basah tu dia melekat. Sebab lagi pun saya tak guna sudip. Susah, saya guna penyepit ni. Nampak dah boleh pisahkan dia. Dia kalau belum kering, kalau belum kering, belum garing, dia susah sikit nak pisahkan dia. Nanti dia pakai tepung tu masa basah dia melekat dekat penyepit ni. Tu saya tak suka tu. Kita tunggu dia garing lagi sekejap. Okey, balikkan dia lagi sekali. Susahnya. Kalau pakai sudip senang. Sedapnya. Keladi goreng ni favorite saya. Saya tak suka keledek goreng. Saya suka keladi goreng. Memang sedap. Oi.
Jarang kan nak jumpa keladi goreng. Biasa pisang goreng, keledek goreng, cempedak goreng. Keladi adalah tapi payahlah nak jumpa. Ha, ni dah masak. Alamak, dah terhitam aku nak. Okay, kita boleh angkat. Mungkin tadi api besar sangat. Lampu panas. Kita boleh angkat keladi kita. Okey, kita goreng dia sampai habis. Ni goreng tempe pun sedap tau. Goreng ikan pun boleh tau. Pun sedap. Jadi kalau nak goreng ikan, kita tambah kunyit lagi lah. Okey, saya dah angkat ni. Saya nak try makan, tak sabar dah. Tak sabar nak makan. Ha, saya nak makan keladi goreng saya. Tak sabar tau sebenarnya. Panas-panas macam ni sedap makan tau. Sedap. Wow, panas. Nampak? Dia berkeladi pun lembut tau. Sedap. Ya Allah, sedap ni. Dah lama tak makan keladi goreng. Tak masin sangat. Rempah dia, ketumbar dia rasa. Ya Allah, sedapnya. Bangah. Sedap ni. Ni kalau ada cili kicap pun sedap. Saya ada cili kicap dalam fridge tu kan. Tapi tak apalah. Tak tahu sabar makan, minum dengan air teh panas atau kopi panas. Oh ya Allah, kopi o panas. Oh sedap. Sorry, kawan. Memang sedap. Banyak. Okey, ni pun dah hampir masak. Lepas ni boleh dah buat kopi o ataupun teh o panas-panas. Saya makan dengan suami saya. Anak-anak tak minat makan keladi goreng ni. Dia kalau kita goreng dengan tepung kosong saja, pada saya tak kurang sedap. Bukan tak sedap, kurang sedap. Saya lebih suka dengan rempah macam ni, ketumbar, jintan. Tapi saya rasa tak semua orang suka goreng keladi berempah kan. Ya Allah, sedapnya. Okey, kejap lagi kita boleh minum petang. Kejap kita berangkat. Saya nak sambung makan lagi. Sedap. Tengok ni. Nampak. Tapi macam nampak ketumbar dia. Jadi kalau macam kawan, kalau lebih suka macam kasar-kasar lagi pun boleh. Lagi kasar ketumbar dia pun lagi sedap bila kita makan terasa. Okey, dah boleh angkat. Terlebih masak pula. Tak apalah, asalkan tak hitam sudah. Janji sedap. Okey, saya dah habis goreng keladi semua. Dan ini ada paki tepung ni. Dan tepung ni bolehlah simpan dalam fridge. Kalau kita nak goreng tempe ataupun ikan, kita boleh guna semula tepung ni. Sekarang saya nak simpan dia dalam fridge. Tapi kena masukkan dulu dalam tupperware lah. Okey, keladi goreng saya pun dah siap. Dah boleh makan dah.
Saya rasa cukuplah sampai di sini dulu video sebab kali ini. Terima kasih kepada kau semua kerana telah menonton video saya tamat. Jumpa lagi di video seterusnya. Dan kepada kau semua, jangan lupa tau subscribe, komen dan share. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.